Siapa pernah makan ayam goreng ala-ala McDonald dengan kentang goreng, cecak keju dan sos cili? Teringin nak makan set begini, boleh masak sendiri tau, tak perlu beli. Goreng ayam dengan tepung serbaguna, sos pula, nak pakai sos Thai pun tak kisah. Nak makan ni, tak perlu mahal-mahal, kita olah sendiri ikut kesesuaian bajet kita. Sekian saja untuk kali ini, bye. We'll be right back.